pastikan kita nikmat sebenar hari Aidilfitri. Hari raya genap sudah sebulan berpuasa. Hari raya, mari ramai-ramai kita gembira. Di hari raya kita saling bermaaf-maafan. Hari raya, mari ramai-ramai jemput ke rumah. Mari balik kampung, jumpa ayah ibunda. Mari balik kampung, kita raih lebaran. Sudah sebulan berpuasa. Hari raya, mari ramai-ramai kita gembira. Di hari raya kita saling bermaaf.